Pelarasan tarif air bagi pengguna domestik diharap dapat meningkatkan kualiti bekalan air ke tahap lebih baik sekaligus mengurangkan isu ketiadaan bekalan air yang membelenggu sesetengah kawasan di Kedah. Presiden Persatuan Pengguna Kedah KEK, Muhammad Yus Rizal Yusof berkata pelarasan itu wajar bagi menanggung kos menaik taraf loji dan penggantian paip usang yang menelan bajet besar. Kalau saya boleh katakan di seluruh Malaysia, bukan di Kedah saja, di Selangor pun, di Kelantan pun, apabila kita kaji balik, kemerosotan kualiti air dan bekalan air ini disebabkan oleh pipe yang terlalu lama. Di, apa kita tengok 40 tahun, 50 tahun yang lalu diganti. Apabila kita periksa balik, pipe ini perlu diganti. Dan menelan perbelanjaan yang kalau Kedah saja berbilion lah.